Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik telah berjaya menumpaskan dua sindiket pengedaran dadah yang terbesar, saya katakan, dalam tempoh PKP ini. Di mana dalam dua operasi khas yang dilancarkan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman bersama-sama dengan JSJN Selangor dan Johor. Jadi operasi ini dikenali sebagai Op Heron dan juga Op Watercress. Tangkapan dan rampasan ini telah dilaksanakan di empat buah negeri, iaitu di Selangor, Kuala Lumpur, Johor dan Pahang. Jadi di dalam kedua-dua operasi ini, sebanyak 13 serbuan telah kita lancarkan dan tangkapan seramai 23 orang individu yang berusia dalam lingkungan 25 ke 57 tahun. Di dalam Op Heron yang dijalankan pada 22 hingga 23 Julai, sebanyak 6 serbuan telah dilaksanakan secara berterusan, di mana 14 orang telah ditangkap. Jadi untuk kedua-dua operasi ini, iaitu Op Heron dan juga Op Watercraft ini, pecahan keseluruhan tangkapan ialah 14 orang lelaki Cina, 3 orang perempuan Cina, 2 lelaki India, 1 lelaki Melayu, 1 perempuan Melayu, 1 perempuan Vietnam dan 1 perempuan Thailand. Jumlah rampasan dadah keseluruhannya ialah 296.8 kilogram pelbagai jenis dadah. Dan nilai keseluruhan rampasan dadah ini adalah 25.6 juta ringgit. Di samping dadah-dadah yang dirampas ini, pihak JSJN juga telah berjaya menyita harta-harta pengedar-pengedar dadah ini, 15 buah kenderaan. Ya. Wang tunai yang kita rampas pula ialah 1.285 juta dan pelbagai barang kemas dan jam tangan. Jadi keseluruhan dadah yang dirampas ini boleh memuaskan seramai 1,104,080 orang penagih. Inilah dadah-dadah yang dirampas ini bolehlah memuaskan 1 juta lebih orang.